hari ini sukarelawan Darul Takzim di bawah inisiatif dan juga cetusan idea Yang Berhormat Menteri Besar Johor Yang Berhormat Datuk Muhammad Khalid bin Nordin telah ingin bersama-sama dengan rakyat Malaysia yang lain untuk membantu rakan-rakan kita di Pantai Timur. Kita ucapkan terima kasih dan syabas. Dan juga untuk maklumat Yang Berhormat Datuk, pada hari ini kita telah menyiapkan sukarelawan, menyediakan sukarelawan seramai hampir 200 orang dari daripada IPT, termasuk KPTM, Politeknik Ibrahim Sultan dan juga jentera kenderaan yang terlibat untuk bergerak ke Kelantan pada hari ini, iaitu lori 10 tan, sebuah 5 tan, sebuah lori 3 tan, sebuah dan 3 buah bas. Kita pun sebenarnya sebelum ini ada bergerak, iaitu di bawah nama sukarelawan Darul Takzim ketika bersama yang berhormat Menteri Belia dan Sukan di Temerloh. Dan hari ini kita akan bergerak ke Kelantan untuk menghantar bantuan. InsyaAllah selama 5 hari kita akan bersama-sama dengan mangsa-mangsa banjir dan juga mereka yang terlibat dalam apa program membaik pulih dan sebagainya. Jadi saya percaya melalui usaha kita seperti ini, kita menyumbang kepada semangat perpaduan kerjasama antara rakyat. Dan yang paling penting ialah bahawa kita di Johor sentiasa bersedia untuk membantu rakan-rakan kita, saudara mara kita yang berhadapan dengan pelbagai isu masalah bencana musibah seperti yang berlaku melalui bencana banjir di negeri-negeri yang lain pada hari ini. Atas sebab itulah kita di peringkat Kerajaan Negeri Johor membuat keputusan dahulu untuk kita mewujudkan sukarelawan Darul Takzim, yang mana tujuan kita wujudkan sukarelawan Darul Takzim ini ialah supaya dalam kita memahami dan mengiktiraf kekuatan tenaga yang ada pada golongan muda, kita mahukan supaya ianya disalurkan kepada kegiatan-kegiatan yang boleh membantu dan mengukuhkan kedudukan masyarakat. Jadi sukarelawan Darul Takzim diwujudkan bagi tujuan ia bergerak dalam pelbagai lapangan yang sememangnya diminati oleh saudara-saudari sekalian yang merupakan golongan muda yang terdapat dalam negeri Johor pada hari ini.